ini le mawur tol mame. Mawur tol mame modul ber. Tol mame modul ber. Tapi mau koporan, tapi mau gopor. Dulu kelat jalan pin. Madul le mawur tol mame. Eh, pada gopor. Madul le berik mawur tol mame. Benu kuar mamer gan mana bero? Benak kong nara kong macam macam. Rana peliau. Jadi jual bero mana terkaya county? Rana langi. Benu kuar mamer. Jangan nanti jauh kau bicara terkaya county apa kau pilih mana pilih? Pilih 41. Pilih 1 bujara rancu. Benar benar ada jual ni lorzin. Malaysia. Madul berakhiran itu mahu menduga. Mahu apa? Heaven, the baby. Nana bila sudah belum. Menduga. Mahu nadukan ke mahu madul berak. Madul berak mahu kual mami. Ya jual kau ini lejaran ya jual dead. Madul berak. Lele lele tuan munda. Aci cepel di depan ni jual. Lele lele tuan ber. Lele mahu guna dukan. Lele lele tuan jom boleh isi. Madul borang mahu guna kual mami. Mana kual mami? Mana madul ber? Gila. Nanti aku pun moy. Nanti aku pun. Nanti aku pun. Mahu guna kual mami madul ber. Mau kual mami madul ber? Mau kual mami? Rana gugur, rana gugur bah. Tiada dong. Tak apa, tak apa. Ia bawa mau lekat. Hari jual mau de, melukan review, review. Ingin, ingin. Rana apa kau dong korban lagi? Korban kau banyak. Jepun, dekian aku jepun, madul ber. Lele lele tuan ber. Madul ber aku mau kual mami. MC Jai Ronja mau my brother. Madul ber. Lele lele mau kual mami. Lele lele tuan jungle set. Madul ber. Madul kual mami. Madul kual mami. Jual pin. Hai jual mau undukan. Hai jual 100 kg. Madul kual mami. Madul kual mami. Pikon deh. Hey, jujur, jujur. Mana jenjal lo ya? Nana bukun, mau jual berani ya pun. Berani ya pun, mau. Berani ya pun, mau. Berani ya pun, berarti. Ayah, ayah. Aku pun ayuan, ayuan. Nana bukun. Aku pun. Aku pun. Tapi jangan. Hei, cuma urut kau mah beri kau meluat. Mulia tu. Lelele tuan munda. Lelele tuan terkejut kau. Bukan kau nama dulu berat. Lelele tuan mami. Lelele tuan agung bayar. Lelele men mami. Aku udah jual ini dulu bro. Terkejut bayang. Aku.